Very versus Very. Believe in victory. Battle 1. Engage! Player 1, win! Battle 3, engage! Great! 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 Battle 4. Engage! Great! Great! Believe in victory. Battle 1. Engage! Great! Great! Great!
Great! Great! Player one, win. Battle two, engage. Great. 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 Battle 3. Engage! Battle 4. Engage! Great! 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 Player one, win. Battle 5. Engage. Great. Great. Great!
私の姿を真似るとは、一体どこの幽霊？ Believe in victory. Battle 1. Engage! そこか！Player 2, win! Battle 2, engage! Great! Player 2, win! Battle 3, engage! Player 1, win! Battle 4, engage! Great! Great! Finish!
私の姿を真似るとは一体どこの幽霊だ。ジーダ vs ジーダ。Believe in victory. Battle 1. Engage! Great! Down. That is right.
係なんだろう。でもきっと。Believe in victory. Battle 1. Engage. そこだ。バリア。クロエタオレア。一度。そこだ。そこだ。左。そこだ。行くよ。クリエタオレア。行くよ。そこだ。バリア。行くよ。Yeah!
believe in victory. Battle 1. Engage! Believe in victory. Battle 1. Engage! Ikuyo! Ikuyo!
Battle 2. Engage! Believe in victory. Battle 1. Engage! Excellent! Yeah!
Victory. Battle 1. Engage! Great! KO. Draw.
last battle. Engage! Zeta versus Zeta. Believe in victory. Battle won. Engage. Battle 2. Engage! Player 1, win! Battle 3, engage! Come on!
4. Engage! Zoe versus Zoe. Believe in victory. Battle 1. Engage. Engage!
やるな。Player 1, win. Battle 3, engage. Nanto, Mada, Heyo! Yo! Heyo! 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 Ho! Mada, Dosta! Ho! Great! できたな。空に広まる混沌は私が全て滅却する。 Believe in victory. Battle 1. Engage. 終わりだ。はあ。デイオン。デイオン。そうだ。デイオン。デイオン。デイオン。デイオン。終わりだ。Player 2, win. Battle 2, engage. No!Great! Great! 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 Great!
存在だと証明できたな。空に広まる混沌は私が全て滅却する。ナーマヤ vs ナーマヤ。つまらぬもの、そこをどき。 Believe in victory. Battle 1避けられる。
避けられる。私は不正は夢のごとし。プレイヤー2ウィン。バトル2エンゲージ。くくり避けられる。前に前に向ける。前に避けられる。前に避ける。さらばさ、さらばさえよ刃。覚悟覚悟くくり着を立ち上げる。覚悟避けられる。助けめずっとなっ。
あなた自身を好きになって、あなたを好きな人のためにも。